Pemuda UMNO bahagian Temerloh yang diketuai oleh ketuanya Azri Sarik bersemangat, bermotivasi dan terus menyusun langkah bagi menghadapi pilihan raya umum ke-15 yang akan datang. Majlis penentu program jati diri Pemuda Temerloh yang diadakan pada 25 Julai telah disempurnakan oleh Ketua Pemuda UMNO Port Dickson, Najib Isa, yang mewakili Ketua Pemuda UMNO Negeri Sembilan Yang Berbahagia Dato' Muhammad Zaidi Abdul Kadir. Turut hadir ialah Naib Ketua Pemuda Bahagian Port Dickson, Saudara Ahmad Supian, PSU Pemuda Bahagian Port Dickson, Saudara Hazlah Razak dan pegawai khas kepada Ketua Pemuda Saudara Muhammad Najib. Azri Sarik turut merasa syukur serta berterima kasih atas motivasi yang diberikan dan berharap segala input dan pendedahan yang diperoleh melalui program ini dapat menjadikan pemuda UMNO Temerloh lebih bermotivasi dan berstrategi dalam menyusun langkah menghadapi pilihan raya akan datang.